Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah rabbil alamin nahmaduhu wa nussalli ala rasulihil karim. Saudara saya Ketua Menteri Sri Haji Ji no. Timbalan Ketua Menteri Sri Duakim Masidi Iwan Menteri-menteri Persekutuan, Menteri, Menteri Negeri, rakan-rakan yang saya muliakan. Uh, Alhamdulillah dapat bersama-sama pada petang ini, saya memilih untuk hadir untuk menunjukkan bahawa selesai pilihan raya, waktu untuk kita mula bekerja dan saya juga nak beri penjelasan dan gunakan majlis ini terima kasih kepada Ketua Menteri dan DATUK ASUK melenggarakan untuk memberi jaminan kepada rakyat Sabah bahawa musim pilihan raya itu masih musim terbaik. Kita mendengar keluhan, usul rakan-rakan kita sama ada yang diketuai oleh Datuk uh, Panglima Haji Ji ataupun juga rakan-rakan dalam uh, pembangkang yang diketuai oleh Datuk Syafiq Afdal Sekadar mendengar pandangan Menilai Tapi yang pentingnya ialah Bagaimana kita boleh bekerjasama Melaksanakannya Saudara-saudari uh, Sebelum saya teruskan uh, Kerana saya tidak dapat hadir uh, Semalam Acara uh, uh, Mengiringi jenazah Allahyarham sahabat saya Bung Mukhtar Saya nak lahirkan ucapan ta'ziah dan mendoakan kepada Allah SWT Mudah-mudahan roh beliau diberi rahmat Diangkat sebagai para salihain Dan mohon keluarganya bersabar menempuh ujian ini Seperti mana disebut oleh Ketua Menteri Surajiji dan raya sudah berakhir untuk ...kita hadapi lima tahun akan datang. Dan... Uh, ...seperti mana juga yang kita jangka... ...ada yang rasa... ...gembira, ada yang... ...sedikit kecewa. Itu lazim dalam pertarungan... ...demokrasi. Tetapi kematangannya ialah... ...bila kita terima dengan baik. Dan... ...kebijakannya, atau hikmahnya... ...abila kita gunakan kesempatan itu... ...mendengar... Secara serius, apa yang disuarakan, apa yang menjadi tuntutan, apa yang dibanggakan oleh rakyat, apa yang diresahkan oleh mereka, dan uh, saya bersyukur walaupun saya di sini sekitar dua hari saja, tapi kita tinjau dari dekat <tuh> ya. dan menemui ramai tokoh-tokoh dan uh, melihat sendiri kekuatan suku-suku kaum, daerah-daerah, bandar, pinggir bandar, desa dan pedalaman. Dan bagaimana kita dapat tingkatkan usaha kita. Ini saya rasa penting kerana, kerana, kerana ini julung-julung kali saya datang selepas uh, pilihan segera selepas pilihan raya <coughs> kerana saya tidak mahu ada anggapan bahawa Janji orang politik itu Sebelum pilihan raya Dan setelah menang Dia rasa selesa Tapi seperti yang kita dengar sendiri Dewi sahabat saya Menteri Haji Ji Bahawa ini bukan Budaya politik kita Budaya politik kita ialah Sebaik saja pilihan dibuat Dan angkat sumpah pun Tiga pagi jadi saya terus kirim Kepada Ketua Menteri lagu Piramli pukul 3 pagi. <laughs> Jadi sekarang ni untuk Sabah kau nak popularkan lagu pukul 3 pagi. It's okay. We take it in good faith, good stride, ya. Yeah? Baik. Apakah isu-isu yang saya dengar? <coughs> Tadi saudara Ketua Menteri menyebut isu-isu dekat. Bagi pihak saya, tentu saya hanya boleh mengatakan kita telah luluskan peruntukan yang besar untuk air, untuk api, untuk elektrik atau karan, untuk jalan raya, penbonio dan juga untuk jalan-jalan kampung. Tapi bagi rakyat yang di sana, dia, dia kata betul lah. Tapi kami karan belum ada ataupun air masih terbatas atau jalan masih parah. Kita dengar. Jadi saya dah cadangkan pada unit penyelarasan di Jabatan Perdana Menteri. Mulai Januari, kita akan mulakan pemantauan projek bersama dengan kerajaan negeri. Mana kerajaan projek kerajaan negeri dan projek kerajaan persekutuan. Supaya kemajuannya dapat kita tinjau, pantau setiap bulan. Kalau sudah ada projek itu, mengapa kelewatannya dan apa lagi yang patut disegerakan. Untuk maksud itu, kalau sakat kerajaan persekutuan, saya beri jaminan. Ya, sedaya upaya saya, saya akan beri perhatian dan tentukan tidak ada penangguhan kelulusan projek. Malah untuk projek tahun depan, ya, kalau dulu-dulu semua peruntukan diberi bulan April. Tapi sejak dua tahun yang lalu, saya luluskan projek ya, dana untuk negeri, Dato' SUK berlesahkan, itu bulan Januari. Maknanya bulan Januari sekarang boleh rancang, Januari mesti jalan. <tuh> Jadi kita memperkotakan ya, apa yang kita ucapkan. Dan ini penting dalam politik. Ya. Karena kalau tidak, dia tidak akan selesai. Kita boleh berbeza pendapat dalam soal, soal lain, ya. Tetapi kalau soal pengabaian atau merasakan kerja persekutuan atau semenanjung tak ambil kira, saya nak bagi jaminan. Anggapan itu tidak benar. Dia hanya dianggap benar kerana pelaksanaan itu agak pelahan. Jadi kita harus percepatkan. Ya. Ini sebab itu Menteri Pendidikan Perdana dari segi pembangunan sekolah, perbaikan sekolah, dia sebut tadi ada beberapa sekolah yang perlu diberikan uh, peruntukan segera untuk uh, diperbaiki sekitar 3 juta ringgit. Semua itu tidak harus ditangguhkan sama sekali. Bagaimana nak pastikan bukan saja pengumuman Perdana Menteri tetapi dengan ada jatuh kuasa persekutuan dan negeri memantau berapa ratus projek ya bersama pegawai daerah ya, bangunan negeri dan persekutuan supaya pelaksanaan itu lebih pantas daripada sebelumnya. Yang kedua ialah tentang MA63 yang dipengusikan oleh TPM Dato' Sri Fadilah. Itu akan diteruskan seperti sudah tahu. Belum ada dalam sejarah penubuhan Malaysia ada komitmen dan pelaksanaan jauh lebih cepat. Ya. Sembilan perkara telah kita putuskan Ada beberapa lain yang kita kerojok Dan bawa kemudian kepada Premier Sarawak dan Ketua Menteri Sabah Dan luluskan untuk pertimbangan Jemaah Menteri dan Parlimen Sekiranya perlu pindaan undang-undang Seperti mana penyerahan elektrik Itu terpaksa memindah undang-undang Soal wakil dalam lembaga-lembaga hasil dana negeri juga melibatkan pindaan undang-undang parlimen itu semua kita boleh lakukan ya. kemudian isu 40% jatuh kuasa teknikal Datuk Ketua Seusaha Perbenaraan telah berjumpa dan mengadakan mesyuarat awal teknikal dari segi persiapan dengan Datuk Seusaha Kerajaan Negeri sama ada mungkin bulan ini agak sumbutuk sedikit kerana uh, kita ada kekosongan empat sekarang, paling akhir ewan. Um, uh, tunggu Zafrul kerana tamat uh, senat dia dan dua daripada yang sebelumnya. Jadi empat yang patut saya isi jadi beri ruang saya satu dua minggu ini uh, memikir dan bincang dengan ketua-ketua parti termasuk dengan Datuk Seri Haji Ji Ketua Menteri untuk mendengar pandangan mereka sebelum saya tamatkan. jadi mungkin syarat pertama itu kita buat sebelum pertengahan Januari tahun depan tentang uh, kaedah uh, parameters dalam soal 40% supaya beri keyakinan betul-betul kepada Sabah, ini bukan soal cari dalih Tentunya dalam musim pilihan raya dan juga kadang-kadang setengah-setengah sama ada orang akademik atau NGO yang sinis. Kita buat apa pun bagi mereka itu terus cynical. Atau orang yang terlalu kuat sentimen perkaumannya itu, dia sinis. Tapi saya nak beritahu bahawa rakan-rakan saya dari Jemaah Beteri pun ada, bahawa kita harus lihat cara terbetul. Saya tak boleh kata kita serah ...pada bulan Januari... ...kita clear parametersnya... ...jumlahnya... ...dan berapa peringkat pembayaran... ...dalam satu tahun... ...semua itu kita akan... ...serahkan kepada Jatuh Kuasa Teknikal... ...kemudian Jatuh Kuasa Persekutuan Negeri... ...sebelum diangkat kepada... ...Jemaah Menteri Sabah dan Jemaah Menteri Malaysia... ...tapi apa yang sudah muktamad ialah... ...bahawa Kerajaan Persekutuan... Seperti mana yang saya sebut dalam jemaah menteri dan di parlimen Tetap komited untuk menyerahkan 40% hasil kepada negeri Sabah <tuk> Bagi saya ini hebat yang badani Selalunya lepas pilihan raya kita cuti sekejap Tapi tak ada Sebab saya tidak mahu ada andaian bahawa Budaya politik itu Budaya politik yang menjanji-janji tapi tidak laksanakan bagi kalau orang, -orang Islam lebih tahu ya bahawa lima taqulu ma la taf'alun nah, itu orang yang bicara yang tidak amalkan itu bukan suatu perkara yang baik. Itu amaran dalam Al-Quran. Jadi saya bila jamin kita harus tunaikan dan tentunya kita terang berapa kekuatan ekonomi dan keuangan Sabah, berapa kekuatan ekonomi dan keuangan Malaysia, uh, uh, persekutuan dan kita minta persefahaman tapi cari kaedah pelaksanaan yang Sebaik mungkin. Ada juga lain-lain masalah yang dibangkitkan. Terutama dari juga dari peniaga-peniaga kecil. Ya, masuk uh, peniaga uh, Cina di Bandar. Tentang uh, e-invoicing. Terutama yang melibatkan syarikat-syarikat kecil. Syarikat besar ni. Saudara Malaysia ni tahun 2025. Takkan syarikat besar nak nak komplain, nak bantah lagi soal e-invoicing. Ya, mereka ada keupayaan mencatat keuntungan lebih baik, invoice secara profesional. Tapi syarikat-syarikat kecil dan sederhana ni, dia rasa itu menambah beban dan kos. Saya dengar. Sebab tu saya tak boleh umum masa kampen uh, kerana itu tak bertentangan dengan peraturan saya hanya boleh menyebut kita telah mengarahkan supaya Kementerian Kewangan mengkaji semula. Jadi kita kaji dalam masa singkat, sudah kaji. Dan semalam dalam mesyuarat jemaah menteri sudah putuskan peringkat awal iaitu uh, threshold yang sekarang ni jumlah 500 ribu itu dibatalkan dan dinaikkan 1 juta minimum. Jadi maknanya syarikat-syarikat kecil betul tidak perlu lagi uh, dipaksa e-invoicing untuk sekarang ni. Ya. Now, bagaimana keadaan yang lepas 1 juta? Ah uh, itu baru dikaji lebih mendalam apa uh, implikasi kosnya. Jadi sekurang-kurangnya kita dengar kita laksanakan segera. Yang boleh disegerakan ialah naik daripada had 500 ribu kepada 1 juta ringgit. Uh, sebab itu saya bincang dengan Datuk Seri Haji Ji. Ya, tak payah setengah orang dia uh, Panik, react uh, Sugol Tak payah dia Dalam dunia politik ini Pasang surut, naik turun uh, Kalah, menang Itu sepak terajang Politik uh, Saya minat bola Tapi tim saya Manchester United Asyik kalah saja Jadi um, Banyak buat keputusan uh, Pelbagai yang saya dengar Berpuluh Uh, um, yang yang uh, umpamanya uh, uh, orang umpamanya Bugis, Suluk, pandangan sekian, keadaan dusun sebagainya yang sedekian, uh, Cina yang sedemikian, uh, yang Muslim sedekian, Kristian sedemikian, sedemikian masing-masing bagi pandangan. Ya. Kalau kita ambil satu pihak sahaja akan mengundang permasalahan dengan pihak yang lain. Sebab itu ...untuk kebijaksanaan ini... ...kita kena dengar semua... ...kita rungkai apa yang boleh kita lakukan dahulu. Dan bincang dengan baik. Kerana politik dalam kerajaan perpaduan madani ini... ...kita mewakili semua pihak. Dan bila mewakili semua pihak... ...menyantuni semua pihak... ...semua pihak akan merasa belum cukup puas. Kerana belum dapat semuanya. Kalau kita bagi satu pihak dapat semuanya... ...itu akan mengundang malah petaka kerana akan berpecah kita. Ya. Jadi sebab seperti itu saya kata saya dengar. Apa lagi yang dirumutkan oleh peniaga-peniaga? Ya, peniaga Bumi Putera, peniaga Cina. Terutama yang peniaga peringkat kecil. Dia kata kerajaan ini bila kutip cukai efisien. Ya. Bila kutip cukai mesti bayar. Segera. Jadi dan saya syukur kerana lembaga hasil dalam negeri jauh prestasinya jauh lebih baik. Custom juga lain lebih baik. Sampai hasil kita baik. Tetapi kata mereka, bila ada kelebihan bayaran, nak bayar balik itu begitu lambat. ini menimbulkan kemarahan mereka. Kami adalah peniaga yang bertanggungjawab. Bayar ikut jadual. Tapi bila hak kami nak dipulangkan bertahun-tahun kena tunggu. sebab tu saya kata kita sebagai ketua. Saya tak tahu terperinci ni. Saya dengar hanya masa masa kempen pilihan raya ditawau disandakan ada yang uh, rakan-rakan pendekat-pendekat Cina sebut oh kita sudah bayar lebih belum bayar lagi. Saya pun pelik. Apa yang tak bayar lagi? Tunggulah sekejap. Jadi bila saya balik semak dengan Kementerian Keuangan, memang benar. Ada yang terpaksa tunggu sekian lama. Sekarang ini kerajaan persekutuan peruntukan 2 bilion ringgit untuk bayar balik. Cepat. Saya fikir-fikir untuk segera 2 bilion tak cukup. Kita kena selesaikan untuk pendiaga kecil. Jadi untuk bulan Disember ini, Disember ini, bayangkan. Ya. Habis saja kerajaan terus saya buat keputusan. Semalam saya umum kepada Jemaah Menteri Kita untuk bayar balik Perniaga-perniaga yang hadapi masalah Yang Kerajaan berhutang kepada mereka Saya tambah dari 2 bilion Kepada 4 bilion ringgit Selesai bulan <tuk> ha, ini Itu setakat yang mampu Apakah boleh selesai semua? Belum lagi Tapi ini akhir tahun Sudah so masih di tahu Kalau dia Menteri Kewangan nak umum cepat-cepat Tak boleh dia kena tunggu ikut Belanjawannya Tetapi saya tahu Kesah orang Tak tunggu Saya tak boleh tunggu Mungkin bulan Oktober Tahun depan Sebelum kita tambah Jadi saya cari Kalau ada perkeluan itu Besok supplementary budget Kita buat Kalau tidak Kita gunakan juga uh, Beberapa kaedah dalaman Tapi inilah yang saya katakan Perlunya pemimpin itu Bukan saja memimpin Dan mengarah Tetapi juga mendengar seperti mana saya juga sebut Pemimpin itu Taklifun wala tashrif Apa dia? Maksudnya Ialah tanggungjawab Bukan keistimewaan ya. Tentu pemimpin ada tanggungjawab Ada ada juga keistimewaan Dia ketua menteri Menteri ada beberapa keistimewaan Tetapi keutamannya itu Responsibility And not a privilege Pelaksanaan tanggungjawab itu bermakna kita dengar. Mana mungkin saya sebagai Perdana Menteri tahu semua masa jawapan daripada masalah. Tak. Saya bukan mewakili satu tengah pandangan. Masa dia Menteri atau Perdana Menteri tak banyak kerja. Sudah habis, semua dia tahu. Semua dia boleh jawab. Ha, nah, ini masalah. Sebab itu saya beritahu <coughs> Kabinet Sabah ada depan saya ni. Dan saya dan juga Kabinet Persekutuan Kalau kita nak buat kerja Kalau kita ikhlas Dalam amal kita Lakukan apa yang sedaya upaya sekarang Tidak tunggu setelah kita pensiun Duduk bebel tiap-tiap hari hmm. Bagaimana kita boleh tahu tanggungjawab kita sekarang Ya yang kita dengar Yang kita rancang Yang kita lontarkan dalam kerangka Malaysia Badani, Industri Master Plan, Energy Transition, Digital Transformation, National Semiconductor Strategy, dan di sini Blue Economy, itu rancangan. Cukup? Belum. Kita kena dengar juga daripada khalayak, daripada rakyat di bawah. Apa yang saya respon hari ini, dari masalah basic api, air dan jalan, kepada soal sistem percukaian, e-invoicing dan juga bayar balik yang kita tambah dari 2 hingga 4 bilion ringgit ialah kerana kita dengar keluhan rakyat. Yang penting uh, Saudara Haji uh, saya sekali lagi lah. Oh lupa saya tak ucap tahniah kepada Ketua Menteri. Tahniah setinggi-tingginya Saudara Haji. Kena belajar style dia tahu relax, tenang saja. Tapi gemuruh di dalam. Di luar tenang saja. Menang pula akhirnya. Hmm. Tanya, tanya. Alhamdulillah. Tapi yang penting disebut, kita kerja sebagai satu pasukan. Ini bukan soal parti lagi. Ya. Bukan siapa betul siapa menang siapa kalah menang pun puluh enam... Saya tengok ada yang hantar pada saya. Ya Datuk Sri these people shouldn't be too excited because they won only by 30% of the votes. 70% not with them. We system democracy. We we'll move on. Dah sudah lah. Ya. Yeah? Saya tak marah. Yang mana mana yang pilih mana ke? Hmm? Saya pergi tahu kan kawan saya pun dalam di EP is okay. Ya. Yeah? Kalau di kelas saya percaya rakyat akan tentu akan menghargai dan akan meritakkan harapan kepada mereka. Dan kalau yang dah putus nak pilih parti-parti lain, it's okay hak mereka. Tapi sekarang tumpuan kita ialah melaksanakan kata. Ialah untuk menjalankan dan pada hari ini setakat yang tempoh seminggu ini dalam mesyuarat kabinet pertama hari Jumaat semalam setelah pemilihan kerajaan baru di Sabah kita telah buat beberapa keputusan besar. Untuk sekali lagi untuk elektrik, air dan jalan-jalan kampung, itu saya beri jaminan kita akan tingkatkan peruntukan sedaya upaya kita dalam tempoh 1-2 bulan ini, bukan lambat daripada itu. Yeah. Jadi sekali lagi saudara Ketua Menteri dan rakan-rakan saya ucap terima kasih. Saya hargai persahabatan ini dan saya bagi pihak Kerajaan Persekutuan amat hargai dukungan dan muafakat yang kukuh di antara persekutuan dan negeri untuk kepentingan rakyat jelata. Kita boleh bertempur, boleh bergaduh yang sengsara rakyat. Jadi lebih baik kita gunakan kuasa, pengaruh kebijakan kita untuk memperkukuhkan persahabatan dan kerjasama di antara dua negeri kerajaan negeri dan persekutuan dan pastikan mulai sekarang hari ini bulan Januari dan berikutnya kita laksanakan secepat mungkin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.